Hi everyone, I'm Bibi Farah, Eco Major di APS Prime. So today I nak share with you guys, APS Prime ada menawarkan bonus deposit eksklusif untuk dapatkan $30 dengan $15. So korang dah ready ke belum? Kalau dah ready, korang boleh log in yang dah ada account. Yang tak ada account, korang boleh sign up dekat APS Prime. First of all, korang buat macam yang tadi I cakap. And then kedua, korang boleh letak deposit sekurang-kurangnya $15. Ketiga, setelah deposit diproses, $30 tadi akan dikreditkan ke dalam akaun anda. Serta merta boleh meningkatkan potensi dagangan korang tau. So, korang tunggu apa lagi? Jom join APS Prime sekarang. Rugi lepaskan peluang yang luar biasa ni.